Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid tahun 1. Kaitan dengan permainan pada hari ini yang akan diterangkan secara tertera iaitu permainan Datuk Harimau dan permainan Congkak. Permainan ini merupakan permainan tradisional kanak-kanak yang merupakan permainan yang diwarisi, merupakan warisan secara turun-temurun sejak sebelum negara kita mencapai kemerdekaan. Permainan ini begitu popular di kalangan kanak-kanak, permainan Datuk Harimau dan juga permainan Congkak. Permainan Congkak biasanya lebih dimainkan oleh kanak-kanak perempuan berbanding kanak-kanak lelaki. Maksudnya permainan ini boleh saja dimainkan oleh kanak-kanak lelaki maupun kanak-kanak perempuan. Jadi permainan Congkak ni lebih kepada kanak-kanak perempuan kerana aktiviti ini tidak memerlukan aktiviti yang lasak, memerlukan tenaga berlebihan. Jadi dia mudah dimainkan oleh kanak-kanak, terutamanya orang perempuan. Jadi permainan ini sangat menyeronokkan. Itu juga permainan Datuk Harimau. Permainan ini merupakan permainan yang melibatkan aktiviti kejar-mengejar. Permainan Datuk Harimau di mana ada seorang kanak-kanak menjadi harimau dan yang lain menjadi mangsanya kepada harimau tersebut. Jadi ada aksi kejar-mengejar dan aksi menyentuh. Ada aktiviti sangat menyeronokkan dan juga permainan ini berkaitan dengan jam. Jadi bagus permainan ini dimainkan kerana melatih kanak-kanak tentang waktu masa. Permainan Datuk Harimau, permainan kanak-kanak, permainan warisan yang diwarisi dari turun-temurun, biasanya dimainkan oleh kanak-kanak kecil sejak daripada dahulu lagi. Permainan Datuk Harimau ini, permainan yang dimainkan sejak kemerdekaan lagi dan dapat mengisi masa lapang kanak-kanak dan juga menjaga kesihatan kanak-kanak tersebut. Permainan Datuk Harimau, permainan Datuk Harimau ini dapat menerapkan dalam diri pelajar dan diri murid-murid berkaitan dengan konsep masa, jam atau waktu. Melalui lagu yang dimainkan dalam permainan itu tentang bilangan nombor, waktu yang disebut oleh Datuk Harimau dapat juga melatih seseorang kanak-kanak itu berkaitan dengan aspek masa dan waktu yang berkaitan dengan jam. Jadi permainan ini mengajar kanak-kanak dengan aspek kiraan dan juga nombor. Permainan ini dimainkan oleh satu kanak-kanak yang akan menjadi Datuk Harimau dan satu lagi kumpulan kanak-kanak yang menjadi mangsa kepada Datuk Harimau tersebut. Permainan ini biasanya dimainkan di kawasan yang lapang dan memberi keseronokan kepada kanak-kanak dan dapat menghilangkan tekanan mereka di alam kanak-kanak. Permainan ini mengajar kanak-kanak juga berkawan, berinteraksi dengan kawan yang lain dan dapat meningkatkan pertumbuhan dan perkembangan kanak-kanak dengan normal dan seimbang dari aktiviti fizikal seperti berkejaran, berlari dan sebagainya. Cara bermain permainan Datuk Harimau iaitu murid-murid memilih, iaitu kanak-kanak akan memilih siapa yang jadi harimau. Biasanya kanak-kanak tidak suka menjadi harimau kerana dia orang yang perlu mengejar kanak-kanak yang lain. Jadi murid akan kanak-kanak tu lebih suka menjadi mangsa kepada harimau kerana mereka suka berlari dan ada orang mengejar mereka. Jadi mereka akan membuat undian dengan sama ada cara dari tamplum ataupun osum dan sebagainya. Mungkin menggunakan duit shilling dan sebagainya untuk memilih siapa yang kena jadi Datuk Harimau. Jadi permainan ini memanglah menarik kerana lepas memilih Datuk Harimau, siapa yang jadi harimau, maka permainan pun boleh dimulakan Jadi murid-murid kena murid-murid, kanak-kanak dalam murid ini sekolah lah. Kalau kat kampung, kanak-kanak ni akan berdiri di belakang, membuat dalam barisan lah, buat barisan di belakang, mengikut persetujuan kepada ahli yang bermain permainan kanak-kanak tu lah. Mungkin dalam bilangan 5 ke 12 orang, mereka akan meletakkanlah berapa jauh barisan belakang. Kalau di sekolah, guru lah yang menentukanlah berapa jarak yang sesuai. Jadi biasanya Datuk Harimau ni berada dalam 2 meter ke 2 meter mungkin dekat lah. Paling tak nak pun dalam 4 meter ke 5 meter jarak di antara Datuk Harimau dengan mangsanya yang berada di barisan lah. Jadi harimau ni akan berada paling depan lah, dan ada yang ada garisan selamat pun ada, bergantung lah macam mana persetujuan. Jadi permainan ni bergantung untuk kampung-kampung juga lah. Ada yang letakkan garisan selamat, ada yang dengan cara duduk dan sebagainya. Jadi lain tempat, lain lah cara kampung permainannya, tapi lebih kurang umumnya sama. Jadi Datuk Harimau ni akan melangkah satu langkah ke hadapan dan diikuti oleh mangsanya lah yang di belakang tu. Dalam langkah tu, lepas langkah kanak-kanak atau murid-murid yang di sekolah lah bersama-sama ramai-ramai lah ni yang menyolokkan pukul berapa Datuk Harimau. Jadi Datuk Harimau boleh jawab lah pukul 2, pukul 3 sampai pukul 1 sampai pukul 11 boleh sebut. Ikutlah Datuk Harimau tersebut nak sebut pukul berapa. Pukul 1 boleh, pukul 8 boleh, pukul 9 boleh, pukul 11 boleh. Namun ada syarat juga. Jadi kena tahulah bila Datuk Harimau tu sebut pukul 12, jadi murid-murid lain kena berlari menjauhi Datuk Harimau tu. Sebab Datuk Harimau akan berpusing, Harimau dulu akan pusing dan mengejar kanak-kanak atau murid-murid di sekolah untuk menangkap atau menyentuh. Jadi, biasanya menyentuh lah lebih selamat kan. Ikut persetujuan pada pilihan cara kanak-kanak kampung lah, menangkap. Ini sangat menyenangkan lah. Jadi tak kira kadang kalau dimainkan boleh murid-murid lelaki dengan perempuan. Di sekolah mungkin buat peraturan lah, buat perempuan sahaja, buat lelaki sahaja. Di kampung ni terpulang lah mengikut kebiasaan macam mana. Kadang di kampung ni tentu lelaki perempuan kan. Jadi permainan ni sangat menyenangkan lah bagi kanak-kanak. Murid yang disentuh ditangkap oleh Datuk Harimau akan menggantikan tempat Datuk Harimau. Jadi siapa yang tertangkap Datuk Harimau tu lepaslah, kawan lain pula akan jadi harimau. Bergiliran siapa yang tertangkap. Kalau tidak, murid yang jadi harimau tu berkekalan lah. Pemilihan ni tak ada tempat, tak ada had, tempat, masa, tak ada masa. Bergantung pada pemilihan. Siapa yang macam di sekolah, di padang lah, di gelanggang lah. Tapi kalau di kampung ni sebab tak lapang. Jadi seterusnya, faktor kesematan ni biasanya dimainkan di tempat terbuka. Permainan ni dimainkan di tempat yang terbuka. Pakaian mestilah pakai sukan, pakaian yang selamat, pakai sukan yang lengkap lah, pakaian yang sesuai untuk bermain permainan Datuk Harimau ini. Jadi permainan ini adalah permainan yang terbuka dan biasanya ada garisan selamat, mestilah berada di tempat yang selamat dan lapang. Seterusnya permainan Congkak. Permainan ini menggunakan papan kayu lubang atau lubang di atas tanah dan kebiasaannya buah congkak yang berbentuk bulat seperti menggunakan biji getah ataupun guli. Jadi permainan congkak ini banyak tempat lah, banyak negara-negara yang bermain dengan permainan congkak dengan nama yang masing-masing mengikut tempatan negara yang berkenaan. Jadi ada juga permainan congkak ni di dunia, di benua Afrika, di negara-negara Arab, di Timur Tengah dan sehinggalah sampai ke Pulauan Melayu. Jadi orang Melayu biasalah dengan permainan congkak. Jadi permainan congkak ini melibatkan pengiraan. Orang yang cekak mencongok. Mencongok ni orang yang cekak mengira, menghitung, mempunyai kelebihan untuk mendapatkan mata dan seterusnya, memasang strategi lah untuk memenangi permainan tersebut. Permainan congkak ini terdapat dua benda, sama papan congkak dan juga buah congkak. Jadi papan congkak ni ada yang berbentuk sampan, yang berkaitan dengan tradisi orang-orang Melayu, dan juga dibuat daripada pelbagai jenis kayu. Terdapat 5 atau 7, biasanya 7 lubang sebaris yang dikenali sebagai kampung. 5 lubang atau 7 lubang yang sebaris yang dikenali sebagai kampung, dan di kedua-dua hujungnya terdapat lubang. Jadi ibu atau ibu rumah, ibu rumah yang dipanggil. Dua pemain diperlukan. Permainan ini mudah saja, tak ramai. Dua pemain boleh bermain permainan congkak dan menghadap antara satu sama lain untuk memulakan permainan ini. Guli atau beli getah ni akan diisi dalam setiap rumah, setiap kampung sama banyak, dan rumah pertamalah, ibu rumah tu dibiarkan kosong. Jadi dalam permainan congkak ni kelebihannya biasanya dimainkan dua pemain tersebut akan memulakan permainan itu secara serentak. Mereka akan mengambil buah congkak dan memasukkan satu persatu buah congkak tu ke dalam setiap kampung menuju ke rumah masing-masing menurut mengikut arah usian jam, sehingga salah satu seorang berhenti di lubang yang kosong. Dia berhenti di lubang kosong, dianggap mati, tak boleh bergerak dah. Rumah kepunyaan sendiri terletak di rumah masing-masing pemain ni terletak di hujung, di lubang hujung sebelah kiri pemain. Pemain yang seorang lagi akan terus berjalan sehingga dia berhenti di lubang yang kosong, dan selepas itu setiap pemain akan bergiliran sehinggalah buah mereka mati. Bergiliran. Setiap pemain akan meneruskan permainan sehingga kehabisan buah congkak, dan pemain akan mengisi lubang dengan buah yang terdapat dalam lubang ibu. Pemain yang tidak cukup buah akan ditutup lubangnya, dan pemain yang menang dalam giliran sebelumnya akan memulakan permainan. Jadi pusingan kedua lah, pusing pertama, pusing kedua, pusing ketiga, seterusnya sampailah dapat tentukan pemenang yang pastilah. Permainan ini akan diulang sehinggalah salah seorang pemain tak cukup buah lagi bagi mengisi walau satu lubang sekalipun dan dianggap kalah, atau apabila kedua pemain sudah bosan. Ini kalau bosan tengoklah, tengok main sampai jemu, biasalah di kampung. Jadi tengok kalau tengok siapa lubang mana yang mati kan. Rumah tu dia ada rumah. Tengok rumah mana yang dah dipanggil. Sekiranya pemain buat satu pusingan, iaitu melepasi lubang ibu dan kembali ke lubang sebelah pemain, itu kelebihan lah. Sekiranya pemain boleh telah buat satu pusingan atau melepasi lubang ibu dan kembali ke lubang sebelah pemain, dia boleh mengambil buah di sebelah lubang bertentangan. Sekiranya dia mati di rumah sendirilah, di sebelah rumah sendiri, rumahnya lah. Dia dipanggil dia tembak lah. Jadi biasanya kita tengok pemain mana yang paling banyak buah, yang itulah yang menang. Pemain mana yang lubangnya banyak lubang ni, banyak rumah kan. Kawan ni dia ada 7 lubang, 5 lubang dia 5 rumah ada 7, yang kawan sebelah ada 7 rumah, 5 rumah yang tak ada, kosong, mati dah, dah tutup lubangnya. Jadi kalahlah kalau buah seri. Itu cara permainan lah. Seterusnya, cara membuat congkak. Congkak selalunya diperbuat daripada kayu hutan, kayu merbau, kayu kering, kayu balau dan sebagainya lah. Sebarang jenis kayu hutan yang sesuai. Kalau kayu jati pun tidak ada masalah, asalkan dia, kayu hutan tu boleh dibuat lubang. Dan juga papan congkak ni juga boleh dibuat daripada kayu rambutan, kayu pokok rambutan, kayu pokok nangka dan sebagainya. Sebarang jenis kayu yang untuk dibuat rumah boleh jugalah digunakan untuk membuat papan congkak ni. Kayu pun biasanya kayu hutan ni ditebang dengan tapak, dipotong mengikutlah saiz yang dikehendaki oleh si pemain lah. Kayu ni dibelah dua, satu bahagian saja yang diperlukan untuk membuat lubang untuk buat congkak lah. Dibelah dengan gaji biasanya, dikerat dan diasingkanlah kayu yang tidak dipakai untuk membuat papan permainan congkak ni. Jadi mungkin kayu lebihan tu akan digunakan untuk buat benda lain lah. Biasanya parang atau pahat digunakan juga bagi melincirkan batang kayu tersebut supaya sesuai untuk dimainkan oleh kanak-kanak. Jadi pahat ni digunakanlah untuk juga dibuat lubang, ditebuk dalam dua baris dan dinamakan dua baris tu kampung, dengan bilangan tertentulah 7, jangan ganjil 7, 5, paling sedikit 5 lah. Biasanya 7 dengan 5 biasa dimain. Ditebuk satu lubang besar di kedua-dua hujung, jadi ada 2 lubang besar di kedua-dua hujung, dipanggil ibu rumah. Kalau ada rumah dipanggil ibu rumah lah, kalau kampung yang tu dipanggil rumah lah dari kampung tu. Pahat, biasanya pahat yang bermata halus digunakan untuk melincirkan lubang kayu tersebut supaya nampak cantik elok ukirannya dan selesa bermain. Jadi bila dah siap akan dihiaslah, dihias dengan pelbagai corak. Congkak ni, papan congkak ni bila dah siap diukir dengan pelbagai hiasan flora, fauna, kosmos, geometri dan sebagainya lah. Jadi papan congkak ni boleh diwarniskan supaya nampak apa dia pun nampak ceria, nampak warna perang kuningan, warna kuningan nampak ceria, nampak keemasan, lebih terang, lebih hitam supaya nampak lebih cantik, lebih ceria, lebih kilat. Congkak ni juga dihasilkan daripada logam ataupun juga daripada tanah. Kalau tanah tu guna tempurung kelapa lah supaya tangan tak kotor biasanya lah. Jadi kalau congkak zaman moden ni senanglah, guna plastik kerat, plastik kayu atau kayu mempat dan juga pekerja serba kreatif zaman sekarang ni. Congkak ni juga zaman moden ni mudah halia, ringan dan boleh dibawa ke mana saja. Sebagai tugasan pada hari ini, murid-murid dikehendaki menulis peraturan permainan congkak di dalam buku tulis. Jadi murid-murid boleh tulis tarikh hari dibuat tugasan tersebut. Jadi murid boleh tulislah 1, 2, 3 dengan selang 1 baris. Sebagai tugasan pada hari ini, murid-murid dikehendaki menulis peraturan permainan congkak di dalam buku tulis. Jadi murid-murid boleh tulis tarikh hari dibuat tugasan tersebut. Jadi murid boleh tulislah 1, 2, 3 dengan selang 1 baris. Sebagai tugasan pada hari ini, murid-murid dikehendaki menulis peraturan permainan congkak di dalam buku tulis. Jadi murid-murid boleh tulis tarikh hari dibuat tugasan tersebut. Jadi murid boleh tulislah 1, 2, 3 dengan selang 1 baris. Kita sudah pun berada di penghujung rancangan pengajaran dan pembelajaran secara PdPR bersama dengan cikgu. Cikgu harap murid-murid dapat faham dan dapat membuat tugasan yang telah diberikan dengan bimbingan secara tertera daripada cikgu. Selamat belajar. Sekian, terima kasih.